alamin wa ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Wahai kamu orang-orang yang beriman, bertakwa kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati sebagai seorang Islam. Alhamdulillah, semua alhamdulillah yang saya hormati, sahab takbiran, kemenur iman dan seterusnya, bonda-bonda, ayahanda-ayahanda yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Apa khabar semuanya, sihat ke? Alhamdulillah. Terima kasih juga kepada moderator kita pada petang ini, Bonda Norini. Masalah sedikit sebab saya tak dengar suara bonda daripada tadi. Saya 2-3 kali masuk baru saya dengar. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah, terima kasih juga kepada mereka yang setia bersama Kemenur Iman dalam kuliah secara alam maya, insya-Allah. Dan di sini saya sertakan juga kepada mereka yang ada lebihan rezeki, ada lebihan lebihan daripada segi kewangan. Mohon sama-sama kita bantu Kemenur Iman dalam pengimarahan majlis-majlis ilmu. Maka sumbangkan sedikit, insya-Allah. Mudah-mudahan ia sebahagian jariah kita, di bulan Rejab ini, dan juga jariah kita bila di akhirat nanti, insya-Allah. Alhamdulillah. Berkaitan dengan bebelan yang disebutkan oleh Pondeno, saya dengar dengan teliti daripada mula sampai habis. Cuma bermula daripada Bonda Norini cakap suara hilang. Bila hilang, saya terpaksa keluar. Mana Bonda kata, Ustaz, tak bolehlah Ustaz pukul 5. Dia popek. Dia kata, Ustaz, azan 5:51, nak solat sunat lagi, nak terkejap-kejap. Biasalah, kami ni orang tua. Mana boleh nak kejap-kejap. Jadi kalut, kata orang Perlis. Jadi kalut. Maknanya, insya-Allah pada minggu depan, kita mengikut kesesuaian waktu. Kalau azan awal, kita buat pukul 5. Kalau azan agak lewat, kita akan lebihkan sikit, 5:10. Begitu, insya-Allah. Terima kasih kepada ibu-ibu semua yang studi bersama dengan saya. InsyaAllah, hari ini kita sambung lagi pertemuan para arwah dan dialog di antara mereka. InsyaAllah. Baik, Bonda Norini, kita sambung ke surat berapa? Ada tak buat tanda? Bonda Amira ada buat tanda tak? Sekejap saya cek. Kalau tak salah, ni pertemuan para arwah dan dialog di antara mereka, Ustaz. Muka surat 143, Ustaz. Muka surat 140. Ya benar. Pertemuan para arwah dan dialog di antara mereka. Dia bersembang-sembang. Dah turun tu dia bersembang-sembang. Okey, baik. InsyaAllah. Baik. Abang rahmat 143. Allah Ta'ala. Baik. Kita berhenti dekat Ibnu Abi Syaibah. Ibnu Abi Syaibah menuturkan riwayat dari Abdullah bin Amr. Dia mengatakan, syurga itu terapung dan bergantung pada matahari. Maksudnya apa, tuan-tuan? Syurga itu terapung dan bergantung pada matahari yang dikelilingi sekali pada setiap tahunnya. Maknanya terapungnya syurga itu sebab tempat letak syurga itu bukanlah di satu tempat yang boleh kita bayangi dengan akal. Sementara arwah orang-orang mukmin berada di perut burung semacam burung zarazil. Tidak seperti sementara arwah orang-orang mukmin berada di perut burung semacam burung zarazil. Mereka saling berkenalan dan mendapat tuan rahmati Allah.
mendapat rezeki berupa buah syurga. Maksudnya apa tuan-tuan? Sementara arwah orang-orang mukmin berada di perut burung, semacam burung zarathil. Mereka saling berkenalan. Hanya seperti dalam perut berkenalan. Makna seperti dalam perut ni seolah berkumpul. Dan juga saling berkenal-kenalan. Maksud dia dalam satu perut ni kalau kita duduk tempat dia berkumpul. Macam perut kita. Perut kita berkumpul, ada nasi ayam, ada nasi lemak, ada nasi dagang, ada nasi kerabu. Maknanya dalam perut kita berbagai-bagai campuran ada. Ada sup ekor, ada sup perut, ada sup limpa, tuan-tuan. Ada sup buaya, tuan-tuan. Di sini, maknanya ayat rahmati Allah Subhanahu wa taala, perkumpulan itu ada dalam perut macam pertemuan kita di suatu tempat. Makna kita akan bertemu, kan? Tetapi pertemuan itu alangkah rugi bila kita tak dapat bersama dengan orang yang bersama-sama dengan kita mencintai majlis ilmu. Dan amat rugi bila perkumpulan itu berlaku tetapi kita tak dapat bersama dengan orang yang ingatkan kita akhirat. Bila berkumpul di suatu tempat, contoh abang rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita pergi umrah, pernah tak kita pergi seorang, tuan-tuan? Kita akan kata seronoknya kalau dapat berkumpul family. Sebab hari ini hari yang sangat beruntung. Dan kalau kita duduk dekat satu tempat, yang mana tempat tu contohlah di tempat yang sangat indah seperti Spanyol, Switzerland, kita akan kata seronoknya duduk kalau ada family. Maknanya di sini bila kita duduk dalam satu tempat yang berkumpul serupa macam burung azazil, mereka saling berkenalan dan mendapat rezeki berupa buah syurga. Bayangkan kita, saya masuk surga, mak-mak semua masuk surga. Tempat yang dikatakan oleh Ibnu Abi Syaibah. Tapi ada di kalangan kita yang dah meninggal dulu, tapi kita tak dapat jumpa. Kita tak dapat jumpa. Bermakna di sini dia akan jadi satu benda yang amat rugi, kan? Sebab tu bagi teman-teman sekalian, bagi sahabat-sahabat sekalian, kalau ada di kalangan orang yang menegur kamu, jika ada di kalangan orang lain yang mengajak kamu kepada kebaikan, jika ada orang yang menceritakan kamu tentang akhirat, jika ada di antara kamu, di antara mereka yang datang menceritakan tentang hebatnya syurga, dengarilah. Sebab takkan ada masa lagi setelah kita mati. Sebab tu kalau ada orang duk cerita kat kita, walaupun ada kalanya kita rasa menyampah, kita rasa annoying, kita rasa sangat-sangat tak senang bila ada orang menceritakan sesuatu perkara. Tuan-tuan rahmati Allah. Tapi sedarlah wahai sahabat-sahabatku, bukanlah kami ini ingin mengatakan kita ni baik, tetapi kami ingin sama-sama mengajak kamu ke syurga. Kami ingin sama-sama mengajak kamu duduk dalam satu perkampungan roh orang mukmin, agar bersamanya kita di dunia, agar bersamanya kita di dalam syurga. Batu saya suka kata pada jemaah, ada kalanya
kita rasa meluat dengan ajak solat, jangan zina, jangan mengumpat, jangan sibuk adu domba. Tapi tuan-tuan, ingatan inilah yang datang manfaat. Ingatan inilah yang akan membantu kita. Tuan-tuan, bila saya cakap macam tu, dia kata apa, ada seorang hamba Allah, ibu-ibu, datang kat saya. Dia menangis. Menangis. Saya kata, pakcik, Haji kenapa menangis? Dia kata, Ustaz, apa yang Ustaz kata semua betul. Semua betul. Saya kata, apa yang betul? Dia kata, Ustaz, saya dulu paling anti dengan orang yang suka cakap agama. Tuan-tuan, saya paling anti dengan orang yang suka ingatkan tentang akhirat. Saya paling tak suka dengan lelaki berpakaian jubah dan juga sorban. Tapi Ustaz, hari ini saya paling suka dengan ceramah. Hari ini saya paling suka dengan tazkirah. Saya kata, pakcik, kenapa pakcik jadi lagu ni? Sebelum ni pakcik tak suka. Dia kata, apa tuan-tuan? Sebab pakcik ada kawan. Kawan pakcik. Kawan pakcik meninggal. Pada masa yang sama, meninggalnya itu bukan dalam agama. Kawan pakcik tak solat. Kawan pakcik, dia minum arak. Di situ pakcik mendapat hidayah. Tetapi ada satu benda yang pakcik kesal. Saya kata, apa yang pakcik kesal? Pakcik tak dapat hidayah. Yang pakcik kesal adalah sekel kehidupan pakcik dan anak-anak adalah dalam sesuatu yang Allah tak suka. Kalau dapat pakcik undurkan masa, andai dapat undurkan masa, pakcik dia kata, pakcik nak hidup dalam agama. Dia kata, pakcik nak hidup dalam agama. Pakcik tak mau hidup tak mau dalam agama. Kalau pakcik besok nak masuk surga, pakcik nak anak-anak dengan isteri pakcik ada. Dia kata begitu. Saya pun rasa macam, kenapa tiba-tiba pakcik cakap macam tu? Bila pakcik dah mula dengan tazkirah, rupanya Allah sebut supaya jaga diri kita, ahli keluarga kita. Besok yang paling nikmat sekali dalam surga, dapat berkumpul orang yang paling kita sayang. Dapat bertemu semula dengan orang yang kita cintai. Dapat bertemu semula dengan orang yang telah lama kita tinggalkan. Maka di sini pakcik rasa, dalam hidup ini perlu ada nasihat. Perlu ada peringatan. Memang betul, agama ini peringatan. Agama ini juga nasihat. Bukanlah kami ini baik yang memberi peringatan dan nasihat. Tetapi kami nak suatu hari nanti kami dapat bersama, kami dapat berkumpul dengan orang lain juga, saudara Islam kami, di satu tempat yang Allah Ta'ala muliakan. Sebab tu saya ucap tahniahlah pada ibu-ibu, abang-abang, kakak-kakak, ayah-ayah yang saya tengok istiqamah daripada pagi baca Yasin, ada kuliah duha, ada kuliah maghrib, ada kuliah asar, ada kuliah lepas isyak. Istiqamah. Yang mana saya sendiri mungkin tak boleh buat seperti mana dilakukan oleh ibu-ibu dan ayah-ayah. Cuma doa saya, satu hari nanti, wahai Allah, kalau kami meninggal besok, kumpulkan kami. Kalau di antara kami besok yang telah pergi ataupun akan pergi, kumpulkan kami, wahai Allah, untuk kami duduk di satu tempat yang mana Engkau muliakan dan rezekikan kami seperti mana tempatnya syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kami nak bertemu seperti mana pertemuan kami di Google Meet setiap hari. Mudah-mudahan suatu hari nanti kami dapat bertemu di syurga-Mu ya Allah. Amin. Allahumma amin. InsyaAllah. Tabarakallah. MasyaAllah. Tabarakallah. Itu doa. Rasa seronok kan? Tapi rasa macam sedih hati. Bila besok kita semua masuk, tapi ada kawan kita tak masuk.
sedangkan duk pagi dengan kita. Tuan-tuan, tiba-tiba ada kawan tak masuk, kita jadi macam sedih. Sebab tu Nabi ajak pada kita selalu doakan orang lain. Bila nampak bonda Nur ini, bila nampak kekanda Amira, bila nampak bonda Nur, kita ni kalau duk dengar kuliah ilmu ini, cuba angkat tangan sikit, doa pada Allah. Sebab apa? Waktu mustajabnya adalah dalam majlis ilmu. Makna saya ajak apa? Bila saya tengah berceramah, saya tengah berkuliah untuk ibu-ibu dan ayah-ayah, maka ibu-ibu sambil dengar, sambil doa, ya Allah, ya Tuhanku, jadikan sahabat-sahabatku dalam Google Meet, saudara-saudaraku, sahabat-sahabatku yang masuk Google Meet, atau mereka nak masuk tapi ada urusan, kau jadikan mereka ahli syurga. Doa banyak-banyak gitu. Sebab apa? Kita doa orang lain tak tahu, tapi malaikat kata, wahai Allah, jadikanlah dia ahli syurga. Doa kita dengan doa malaikat jauh. Masya Allah, tabarakallah. Sagi ujung kita doa. Nak kata cerita seronok. Tuan-tuan, bila kita dapat bersama. InsyaAllah. Rasa seronok anak tuan-tuan. Sebab tu, pesan saya ibu-ibu yang dirahmati Allah. Saat doa tu, dengar saya kuliah, doa pada Allah. Minta kami semua masuk dalam syurga sama-sama. InsyaAllah. Dan disebutkan dalam sebuah hadis, Abdullah bin Amr menuturkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, sesungguhnya nyawa dua orang mukmin akan bertemu suatu hari nanti. Salah satu dari keduanya sama sekali tidak mengetahui yang lain. Makna apa? Roh-roh orang mukmin dikumpulkan. Ada kala yang menegur siapa itu, orang yang dia tak kenal. Orang dia tak kenal. Tuan-tuan. Maknanya bertegur siapa tapi tak kenal. Tapi di tempat yang mulia, iaitu di tempat yang mana disebutkan oleh ulama, di tempat yang Allah sediakan bagi orang-orang mukmin. Masya Allah. Tabarakallah. Hak ni kita pegang sampai bila-bila, tuan-tuan. Siapa sekali orang mukmin, besok kita mati mesti kita jumpa. Saling berkenalan. Macam kita tak pernah jumpa. Kalau kita dulu tengok anak dara, tak kenal kita, maka malu kita nak tegur. Adik pandang-pandang siapa, kalau pada abang, hai, gembira rasanya. Adik senyum-senyum. Contoh, tuan-tuan. Tapi kalau dekat roh orang mukmin, Masya Allah. Masya Allah, tabarakallah. Maka dia jadi satu perhimpunan yang baik. Masya Allah, tabarakallah. Mungkin kita bertemu dengan guru-guru kita, ataupun masyahid, ataupun syekh asbab kita orang yang baik. Insya Allah. Wallahu a'lam. Dan disebutkan dalam sebuah hadis marfu, Abu Hurairah menuturkan, orang mukmin yang dijemput kematian, yang sudah melihat malaikat, tuan-tuan, dan apa yang disiapkan Allah untuknya. Tuan-tuan, makna orang mukmin yang dijemput kematian, yang sudah melihat malaikat, dan apa yang disiapkan Allah untuknya. Malaikat, orang mukmin ni kalau mati dia dah nampak malaikat. Kalau belum nampak malaikat, belum lagi untuk mati. Tetapi dia telah melihat malaikat dan apa yang disiapkan Allah untuknya. Allah siap-siap sungguh pada dia. Dia ingin agar nyawanya segera keluar. Maknanya apa, tuan-tuan? Orang mukmin ni saat dah dapat malaikat maut, dah terlihat apa yang disiapkan untuknya. Tuan-tuan, dia nak segera nyawa tu keluar. Dia tak mau nyawa ni kat dalam. Tuan-tuan, duduk kat dunia ni penat. Tuan-tuan, dia nak rehat. Kalau boleh nak keluar nyawa ni cepat-cepat. Sebab dah melihat apa yang Allah Ta'ala sediakan bila dia mati nanti. Masya Allah. Macam kita lah. Tarikh pernikahan kita dah ditentukan. Dulang-dulang telah tersedia. Cincin pun telah dibeli. Baju pengantin pun telah dicuba.
kita tak sabar nak diijab qabul. Begitulah perasaan orang mukmin, kata ulama, saat perginya roh keluar daripada tubuhnya. Seperti mana hak pengantin, tuan-tuan. Pengantin ni seronok, tuan-tuan. Bila nak kahwin, dah ada dulang, dah ada cincin, dah ada baju, ada crown, ada kompang, Masya Allah. Ada dia punya semua dah. Cuma nak tunggu hari saja. Bila mana hari telah tiba, dia kata apa? Oh, nervous. Dia kata, ayah, saya rasa nervous. Bila dah sampai pada tarikh, rasa macam excited. Begitulah orang mukmin setelah diperlihatkan segala-galanya, excited untuk suruh keluar nyawanya daripada tubuhnya. Masya Allah, tabarakallah. Seronoknya orang mukmin bertemu dengan kematian. Sebab tu kita ni nak kata orang mukmin ke tidak, wallahu alam. Sebab kita masih lagi takut dengan kematian. Faham? Sebab itu orang mukmin sifatnya meletakkan dunia di genggaman, akhirat di dalam hatinya. Kenapa? Kerana bagi orang yang meninggal dunia, tidak ada yang boleh menggenggam tangannya. Maka setelah meninggal, lepaskan dunia. Apa kau bawa? Yang kau bawa adalah hati yang cinta kepada akhirat. Kan? Kalau kita pegang, siapa pun kita akan lepas. Saat kita nak mati, tuan-tuan. Tangan suami kita, kita duk lepas. Tangan anak-anak kita, mak ayah bangun, pun kita tetap lepaskan. Bermakna di sini, dunia tinggal, tuan-tuan. Bagi orang mukmin, ia satu kemenangan, kebahagiaan. Tetapi bagi orang bukan mukmin, ia satu kecelakaan dan satu mudarah yang besar bagi mereka. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan dan dirahmati Allah. Sebab tu kita dengan dunia ni nak kerja apa? Tuan-tuan, nak kerja apa lagi? Makan cukup. Tuan-tuan. Minum cukup. Masya Allah, tabarakallah. Minum cukup. Semua pakat cukup lah, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak cerita ni duk pakat cukup semua. Masya Allah, tabarakallah. Makna tak sah lah kita susah-susah lagi mencari sesuatu yang akan dilepaskan. Tapi carilah amal yang akan kita bawa ke dalam kubur kelak. Jangan lagi bersusah-susah dengan dunia. Kerana dunia ini tempatnya sementara. Maka setelah dia ingin keluar rohnya daripada badan. Dan di saat itu juga Abu Hurairah kata apa? Allah menyukai pertemuan dengannya. Allah suka bertemu orang mukmin ataupun roh orang mukmin yang keluar. Sebab pertemuannya di atas dunia lebih dicintai daripada dunia. Maka orang mukmin yang sering sujud, orang mukmin yang sering berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, orang mukmin yang sering dijadikan sebagai dunia ini tempat ibadah, maka Allah suka pertemuan dengannya. Sebab apa? Orang mukmin, tuan-tuan, kita kalau jumpa raja, seronok tak, tuan-tuan? Seronok. Nak bagi tahu saya akan bertemu dengan Tengku Mahkota Johor. Nak bagi tahu tuan-tuan, saya akan bertemu dengan yang di Pertuan Agong, Sultan Pahang pada hari esok. Orang kenamaan, orang besar, dan kita suka pertemuan dengannya. Begitulah orang mukmin, betapa seronok pertemuan dengan Allah. Bahkan Allah juga suka akan pertemuan dengan orang mukmin. Masya Allah, tabarakallah. Hak ni saya sebut ayah ban rahmati Allah. Sebab tu jadi manusia mesti kena jadi. Memang hari ini terpaksa. Nak jadi baik terpaksa, nak jadi senang pun terpaksa. Mesti terpaksa. Sebab untuk hasilnya setelah kematian. Dan roh orang mukmin naik ke langit. Lalu datang arwah
orang-orang mukmin. Setelah orang mukmin meninggal, naiklah ke langit. Lalu datang arwah orang-orang mukmin. Mana orang-orang mukmin yang sebelum ini meninggal datang menemuinya dan menanyakan berita kepadanya mengenai pengetahuannya tentang penghuni dunia. Penghuni dunia tu masa apa? Sebelum dia meninggal, pengetahuan-pengetahuan yang dia ingat. Mereka akan bertanya. Jika dia mengatakan, aku masih meninggalkan si fulan di dunia. Yang demikian itu menghairankan mereka. Jika dia mengatakan, si fulan telah meninggal, mereka akan berkata, apakah dia tidak diajak menghadap kami? Masya Allah. Maknanya, ruh-ruh orang bermukmin ni, mereka akan ada satu pertemuan setelah mati. Kalau si fulan, dan ruh-ruh lain akan tanya, kalau si fulan tu meninggal sebelum kami, kenapa tidak diajak menghadap kami? Tidak dibawa bertemu dengan kami, roh si fulan tu. Makna, ada roh mukmin yang dikenali. Tetapi, setelah dia sampai di satu perkampungan roh, maka ada sahabat-sahabat dia sebelum tu meninggal, tapi tak dibawa ke tempat yang sama dengan kami. Istilah begitu perkataan tu. Mana dia? Contoh, tuan-tuan. Contoh kekanda Amira dah meninggal, kekanda Azrina dah meninggal, Bonda Norini dah meninggal, Bonda Nur dah meninggal, Bonda Ruh dah meninggal. Semua pakat duduk dekat satu tempat yang dikatakan roh orang mukmin. Tiba-tiba Bonda Masraha baru meninggal. Contoh, naik ke atas. Semua bonda-bonda kekanda-kekanda tadi, tempat yang mulia. Dia pun bertanya kepada Bonda Masraha. Dia kata, bagaimana keadaan si fulan? Si fulan itu mungkin Ustaz Zukri. Bagaimana keadaan guru yang mengajarkan kita alam barzah? Hari ini ternyata benar apa yang dikatakan, inilah terjadi kepada kami. Maka di saat itu dia kata, kalau semua nak tahu, Zukri itu guru kita. Telah pun meninggal sebelum aku. Soalannya, seolah-olah dia tanya, kenapa dia tidak diajak duduk dengan kita? Di manakah dia? Sepatut dia duduk. Dia ceritakan kepada kita alam barzah. Dia yang menceritakan kita perjalanan roh. Kenapa dia tak ada dengan kita kalau dia dah mati dulu? Masya Allah, tabarakallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka di sinilah, ayat rahmati Allah, syafaat sahabat yang baik. Syafaat yang mengenali kita dalam hidup kita. Dengan siapa kita berkawan. Masya Allah, tabarakallah. Dan sebahagian riwayat juga mengatakan, Al-Hasan Al-Mubarak Ibnu Fadalah berkata, bahawa Rasulullah SAW pernah bersabda, jika seorang hamba meninggal, rohnya akan disambut oleh roh arwah orang-orang mukmin. Lalu mereka bertanya kepadanya, apa yang dikerjakan si fulan dan si fulan? Jika dikatakan dia sudah meninggal sebelumku, mereka akan mengatakan bererti dia sudah dibawa ke neraka hawiyah. Sebab dia tak ada dengan kami, dikata para orang mukmin. Sebab itu, kalau besok ibu-ibu semua menjadi ahli syurga, kalau saya dah meninggal tak bersama dengan orang mukmin, ibu tanyalah, ambillah saya semula di neraka hawiyah. Bawalah saya, katakan kepada Tuhan, siapa saya? Bawalah saya mai keluar daripada neraka hawiyah. Syafaatlah saya sebagai orang-orang mukmin yang dapat memberi syafaat. Maknanya kata apa? Maknanya kalau mereka tak ada dengan kami, kalau dia dah meninggal, kenapa dia tak ada dengan kami? Bererti si fulan yang duduk sama dengan kita, duduk berada di neraka hawiyah. Allah. Kita sedih kita dengar. Tuan-tuan, sedih jadi kita dengar, tuan-tuan rahmati Allah. Sedih tiba, rupanya dia dah meninggal tapi tak ada dengan kami. Rupanya dia berada di neraka hawiyah. Agak-agak kan, apakah respons kita? Kita rasa, ya Allah, sedihnya. Kenapa dia tak ada dengan kita? Apa dosa dia?
Sampai dia tak duduk dengan kita. Allahu Akbar. Tuan-tuan, kita semua masuk. Bonda Norini masuk, Kanda Amnira masuk, Kanda Azrina masuk, Bonda Rosniati masuk. Semua pergi ke orang mukmin. Ustaz Zuki duduk mengajar tapi duduk kat negara Kahawiyah. Kenapa guru kami duduk sana? Dia ajak pada kami ingat akhirat. Kenapa dia duduk kat sana? Orang mukmin dia jadi lagu tu, tuan-tuan. Jadi sedih. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Sebab saya ni baik sebab orang kata ustaz. Sebab tu saya tak mau bagi contoh orang lain. Takut saya mau. Ustaz ni dia memang pandai bercakap, pandai nasihat, tapi belum tentu diri dia baik. Pakat orang lain contoh tak boleh, kata diri sendiri. Besok tiba tahu, mana tahu. Kenapa Ustaz Zukri kat negara Kahawiyah? Contoh. Sedangkan dia ingat kami berakhirat. Ingat bagi alam barzah. Kami dapat nikmat. Dia ajar kepada kami untuk dapat nikmat. Tapi hari ini dia berada di sana, wahai Allah. Kenapa wahai Allah? Tuan-tuan. Ni yang kita kata sedih tak sedih. Kalau kita tak dapat dengan bawa orang yang sama-sama dengan kita cintai. Dengan orang yang sama-sama belajar agama dengan kita, tapi dia tak ada dengan kita. Kita kalau boleh nak pegang tangan kuat-kuat sebab Imam Syafi'i kita apa? Kalau ada sahabat yang kita terlihat dia ingat akhirat. Kata-katanya ingat akhirat. Kata-katanya mengenangkan tentang syurga. Peluk. Takkan kita nak peluk kat dunia. Saat nak mati pun kita peluk. Saat nak masuk surga kita pegang sama-sama masuk surga. Masya Allah. Tabarakallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sungguh yang demikian adalah seburuk-buruk tempat kembali. Iaitu di neraka Hawiyah. Wallahu a'lam. Ayah-ayah, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan sebahagian hadis lagi tuan-tuan. Batu saya rasa dan saya setiap kali berdoa, saya akan minta, ya Allah, kalau boleh aku nak masuk surga, aku nak dengan orang yang kenal aku. Orang yang belajar dengan aku. Orang yang aku tak kenal tapi dia kenal aku. Kalau boleh aku dipilih surga, aku nak bawa semua masuk sekali dalam syurga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ni kita sebut sebagai sesuatu perkara dalam kehidupan kita. Baik, tuan-tuan dan rahmati Allah. Jika Abid Ad-Dunya menuturkan riwayat dari Sa'id bin Jubair, dia mengatakan jika seseorang meninggal, dia akan disambut oleh anaknya sebagaimana dia menyambut kedatangan orang yang hilang. Sementara Sabit Al-Banani bercerita, pernah sampai kepada kami bahawa jika seorang meninggal dunia, keluarga dan kerabatnya yang sudah meninggal lebih dahulu mengelilinginya. Dia lebih bahagia bersama mereka dan mereka pun lebih bahagia bersamanya daripada seorang musafir yang pulang menemui keluarganya. Masya Allah. Bahagia. Bukan kita musafir bahagia tak? Kalau kita nak balik kampung, kita jumpa orang yang dah lama tak jumpa, bahagia kita. Dengan bawa kereta, buka pula lagu Rasalah Ketupat Ini dengan rendangnya sekali. Sudilah rasaku iku, pilihlah yang mana satu. Hai di hari begini. Tuan-tuan, rasa seronok nak balik gaya. Tapi kata Sabit Al-Badani, lebih ceria, lebih bermakna pulangnya seseorang itu ke alam barzakh, tapi mereka dapat bertemu. Masya Allah. Tabarakallah. Ya, kita balik kampung. Kita nak Ramadan. Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan. Kita rasa seronok nak buka puasa dengan ahli keluarga. Nak buka puasa dengan anak-anak. Tetapi tengok, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Songki fangsi kenya, lau ke mi keng sa, long ke mi seng ge, lau si kang kom fe, hai, kong ada nasi, kong si ni, ai. Masya Allah, tabarakallah. Okay, baik. Maka, dia lebih bahagia bersama mereka dan mereka pun lebih bahagia bersamanya dari seorang musafir yang pulang menemui mereka. Itulah lebih indah pertemuan di barzakh berbanding pertemuan di dunia. Pertemuan di dunia maka tak selesai segalanya. Tapi pertemuan di alam barzakh ternyata diberikan nikmat sepenuhnya. Wallahu
a'lam. Okey, baik, kita berhenti takat tu dulu. Kita zinyan qaila, contohlah, maka itulah pengajaran yang kita dapat. Nanti kita akan sambung dari Umair ibnu Abi Syaibah dan Ibnu Abid Ad-Dunya pada pertemuan yang akan datang, insya-Allah. Mungkin benda Nur ini kita buka sedikit soalan. Mungkin ada kerinduan kepada mak ayah yang dah meninggal. Mungkin ada kerinduan pada sahabat-sahabat satu persekolahan dulu. Mungkin ada kerinduan pada teman-teman satu hostel dahulu. Mungkin ada kerinduan pada teman-teman satu asrama dahulu yang tak dapat kita ungkapkan tapi dia telah pergi meninggalkan kita. Mungkin ada soalan-soalan ingin ditanya, silakan, dipersilakan. Silakan. Mana-mana yang ada soalan dipersilakan. Dipersila. Jangan bersila cukup. Memang duduk sila dah Ustaz. Bukan duduk sila, Ustaz, duduk sila. Ya, duduk sila bagus. Bersila bagus. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam, Mak Wan. Apa khabar? Alhamdulillah dengan izin Allah sihat. Lutut okey tak? Arwah keluarga kita, mak bapak kita, orang yang kita kasih semua dah tinggalkan kita kan. Mak Lepas Wan. tu kita rasa ada dosa-dosa kita pada walaupun semasa hayat mereka kita sentiasa minta ampun. Tapi masih kita rasa banyak dosa kita lagi pada mereka. Dan kita minta ampun pada Allah. Adakah dosa-dosa tu mereka dah tak ada terampun dosa-dosa kita tu? Ataupun Allah yang ampunkan Ustaz? Baik, Mak Wan. Terima kasih. Terima kasih, Ustaz. Satu benda, dosa dengan Allah, Allah yang ampunkan. Dosa dengan manusia, manusia kena ampunkan. Tapi manusia tak ada dah Ustaz. Mak ayah kita tak ada. Dulu nakai dengan mak ayah. Mak ayah suruh buat, kita melawan. Hak ni jadi rasa ada yang tak terbalas. Macam mana Ustaz? Ni kata ulama. Walaupun orang yang telah kita lakukan dosa itu tak kita ketemui ataupun telah pergi meninggal dunia, maka kata ulama, setiap kebaikan yang kamu lakukan, niatlah kepada si empunya yang kita melakukan dosa tadi. Kalau hari ini kita duduk dalam majlis ilmu, ya Allah, kalau ada pahala-pahalaku sepanjang duduk dalam majlis ilmu, aku berikan kepada kedua orang tuaku. Kalau ada di kalangan pahala-pahalaku sepanjang hari ini, ya Allah, sedekahkan kepada orang yang telah aku menganiaya mereka dengan dosa. Maka berikan pahala kepada mereka. Sebab kita nak minta maaf, tak ada orang yang dah meninggal. Tuan. Tapi kalau yang dah meninggal tu kawan ataupun jiran, tapi kita rasa kita ada dosa, maka kata ulama, berbuat baiklah kepada warisnya. Berbuat baiklah kepada warisnya. Kita baik, jaga, bagi makanan, apa-apa yang kita boleh buat, kebaikan kepada keluarga si mati. Mudah-mudahan asbab daripada tu, Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita. InsyaAllah. Sebab daripada tu juga, Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita. InsyaAllah. Wallahu a'lam. Terima kasih. Okey, baik, banyak soalan. Bunda Nur ini cuba baca Ustaz. Banyak soalan. Pening nak jawab. Kejap Ustaz, kejap. Ustaz sini. Iman Serina ni dia tanya, pahala yang kita sedekahkan itu, adakah kita pun dapat juga? Atau tak ada dah pahala tu untuk kita sebab dah sedekah? Okey, baik. Terima kasih. Bukan bermakna sedekah pahala, kita tak ada sedekah. Kita pun ada sedekah. Ni namanya pahala. Pahala dia boleh transfer tanpa mengurangi apa kita punya. Tapi kalau duit, kita transfer pada orang lain, kita kurang. Yang sana tambah. Faham? Ini pahala. Pahala bukan duit. Maka pahala tu tetap ada, dikira sebagai kebaikan. Cuma diniatkan juga kepada orang yang telah pergi meninggal dunia. Sebagian ulama kata sampai, sebagian ulama kata tak sampai. Tapi kita ambil yang sampai. Niatkan saja kebaikan itu kepada orang yang kita kasih, ibu ayah, ataupun orang-orang yang telah meninggal dunia pun kita boleh sampaikan. Seperti mana kita sampaikan suratul Fatihah. InsyaAllah. Terima kasih.
atas soalan tersebut. Yang berikutnya, Ustaz, kalau bermimpi arwah makna bagaimana ya Ustaz? Di mana keadaan arwah sangat cantik dan gembira berkeadaan pakaian kuning diraja. Masya Allah. Masya Allah. Baik. Terima kasih. Sebab pertanyaan ini tentang mimpi. Sebahagian mazhab menolak tentang mimpi. Tetapi sebahagian mazhab juga ada mengambil dalil sebagai mimpi. Cuma mimpi yang diterima itu melihat kepada kadar seseorang itu imannya. Maknanya kalau orang itu tidurnya tidur orang soleh, maka berita itu adalah satu kegembiraan bagi si dia apa yang ditunjukkan Allah. Tetapi walaupun tidurnya itu bukan tidur orang soleh, tetapi dia mengalami mimpi tersebut dan ditunjukkan dalam mimpi tersebut tentang arwah yang amat cantik dan berkah. Bersangkalah baik bahwasanya Allah telah memberi nikmat kepadanya. Tetapi kata guru kami, seandainya kita bermimpi dengan orang tersebut tapi wajahnya dalam keadaan kerut dan ketakutan, menangis, takut dan mengharapkan sesuatu, maka segeralah bangun, sedekahkan Al-Fatihah dan doakan kebaikan bagi mereka, insya-Allah. Wallahu a'lam. Terima kasih atas pertanyaan. Lagi satu Ustaz daripada Puan Anis ni. Salam Ustaz, kalau tanam pokok bunga di luar petak kubur arwah, adakah arwah dapat tasbih dari pokok bunga yang tak henti bertasbih tu? Ke mesti tanam pokok bunga di dalam ruang petak kubur? Okey, baik. Terima kasih. Bukan saja dalam kotak, luar kotak pun tak ada masalah. Sebab haiwan-haiwan seperti ikan-ikan juga bertasbih. Tasbih itu mereka akan dapat walaupun berjauhan. Itu tak mestinya dalam ruangan kubur saja. Kita kena ingatnya, ayah-ayah, ibu-ibu dirahmati Allah, kubur itu adalah tanah wakaf. Tempat kita adalah di tempat itu saja. Di tepi-tepi itu bukan tempat kita. Maknanya berdosa kalau kita mengambil ruang yang telah bukan menjadi milik kita. Kalau milik kita, dekat tengah-tengah tu saja, hak tengah-tengah tu saja kita ambil. Tak payahlah tanam musang king, tak perlu tanam rambutan. Cukup memadai pokok yang boleh dijadikan sebagai berzikir. Tak perlu banyak-banyak sampai berhutan. Penuh dengan hutan. Boleh bina macam-macam dalam tu. Tak cukup memadai. Dapat kita tanam berhampiran ataupun kawasan yang telah ditetapkan. Sebab wakaf ini bukanlah tempat yang kita boleh ambil sesuka hati ataupun tanam sesuka hati tanpa izin. Wallahu a'lam. Terima kasih bertanya. Lagi satu soalan Ustaz daripada Raja Haniza Raja Idris. Baik. Ustaz, benar ke anak ziarah kubur ibu bapa mereka nampak kedatangan kita? Okey, baik. Dia bukan nampak, dia mengetahui kedatangan kita. Sebab tu kena selalu ziarah. Ada masa pergi ziarah. Arwah dalam kubur ni ditunggu doa. Satu doa, satu orang yang menziarahinya. Kalau orang datang, orang tak datang, dia berdoa, dia mendapat manfaat. Tapi kalau orang menziarahi, lebih dia sukai. Sebab kata ulama, orang dalam kubur ada sifat iri hati. Bila mana kubur-kubur di sebelahnya selalu diziarahi, tapi kuburnya tidak diziarahi. Maka kalau kita sebagai anak ziarahi ayah dan ibu, dia mengetahui kedatangan kita. Cuma salam itu khusus. Assalamualaikum, ya Umi, ya Abi pun boleh, tak ada masalah. Kan seronok. Rupanya anak-anak aku selalu datang kubur. Kan seronok. Rupanya anak-anak aku selalu ziarah aku. Bukan nak kata sak hidup saja. Hak mati pun datang ziarah, dah rasa seronok. Ini kadang yang hidup pun tak datang ziarah, apatah lagi mati. Kesian dekat mak. Kesian dekat ayah kecil, hati mereka sebab perbuatan anak-anak. Maka memang ada orang kata, mak ayah dah meninggal, yalah dalam kubur. Jangan. Kita mesti ziarah. Sebab dia mengetahui siapa yang datang menziarahinya. Sebab tu kalau mak ayah dah meninggal, gila ziarah. Tengok-tengok kubur, sapu-sapu, pegang-pegang tanah tu kan. Kita sebab rindu kat mak ayah. Bukan apa.
kalau kita besok mati tapi anak-anak kita buat sedemikian, agak-agak rasa macam mana? Kita akan rasa kecewa. Sebab tu saya selalu pesan ke anak-anak saya, ke isteri saya. Besok kalau saya dah tak ada, ziarah selalu. Kalau saya tak ada besok, selalu-selalulah datang. Nak kahwin lain, kahwinlah. Kalau dia tak bagi ziarah, tak apa. Anak-anak dah ziarah lah saya. Sebab saya menanti kedatangan orang-orang yang kita sayang. Tapi kadang kita ni busy body. Kita ni terlalu busy. Seorang yang amat busy. Sampai kubur pun tak boleh pergi. Bukan kita duduk lama kat kubur. 15 minit, 10 minit saja, tuan-tuan. Kalau kubur jauh, sampaikan dengan doa. Tuan-tuan, kubur jauh, sampaikan dengan doa. Kita faham. Tapi kalau dekat-dekat tu, ziarah lah, tuan-tuan. Masya Allah, tabarakallah. Baik, terima kasih Bonda. Ada soalan lagi Bonda? Ada tu. Daripada Hajah Moda, Bonda Moda kata, adakah perasaan sedih ketika kita sudah berada di syurga? Tak ada benda sedih Bonda Moda. Orang yang dalam syurga tu, orang yang bahagia, orang yang gembira, tak sah sedih. Tak ada perasaan sedih. Sedih buat apa lagi? Sebab kita dalam syurga, tak ada hukum hakam dah. Kita lantak segalanya, tak solat dah. Kita semua dah hidup dalam keadaan kebebasan yang Allah Ta'ala berikan dan nikmat. Duduk di rumah masing-masing. Masya Allah, syurga. Orang penghuni syurga berhenti di pintu syurga selama 40 tahun sebab melihat keindahan syurga. Macam mana boleh rasa sedih? Takkan rasa sedih. InsyaAllah kita akan rasa gembira selalu. Wallahu'alam. Tapi sedih yang dikatakan itu bila mana tak ada ahli keluarga yang bersama dengan dia. Tetapi ingat tanggungjawab kita semua masuk surga. InsyaAllah. Wallahu'alam. Kita ada dua soalan ni lebih kurang je. Satu dia kata bagaimana keadaan kalau kubur tu berada jauh di Amerika Syarikat. Dan lagi satu dia kata kalau ayah meninggal di Mekah tak dapat ziarah pusara. Lebih kurang je soalan dia. Dia tak jawab. Maknanya kalau kita tak dapat ziarah, doa banyak-banyak. Sedekahkan Fatihah pun tak apa. Tapi kalau boleh kita ziarah, ziarahlah. Itu yang lebih baik. Wallahu'alam. Jelas. Okey, Bunda Wan tanya, bunga-bunga yang berguguran di atas pusara tu bertasbih pada si mati ke Ustaz? Itu lagu Laksmana tu. Kapan dulu? Gugurnya daun sakhra. Dia kata, gugur pun sama. Sepatutnya daun-daun yang hidup. Bukan yang mati. Sebab tu daun-daun di kubur ini kena disirami. Barulah dia akan hidup. Bila hidup dia akan bertasbih. Mati, dia tidak akan bertasbih. Maknanya bunga yang berguguran tu hidup ataupun mati. Ia dipetik. Tapi lama-lama ia akan layu. Wallahu'alam. Terima kasih Bunda Wan atas pertanyaan. Ada lagi soalan Bunda Nur ini? Mak panjangnya. Terima kasih Ustaz. Juga nak baca di Ustaz jap. Baru yang nak tanya. Itulah dia panjang jap. Tiap kali nak pergi ziarah dah dekat tanah perkuburan tu dah sedih. Nak keluar air mata. Sampailah masa baca surah Yasin pun air mata bercucuran lagi Ustaz. Boleh ke dah cuba kontrol pujuk hati tetap menangis. Tapi tak adalah sampai meraung. Dan keluarga suara pun menangis. Keluarga suara? Tak keluarga. Nangis tak salah kerana itu rahmat sayangnya seorang kepada yang telah meninggal. Tak salah. Tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Memang sedih kadang. Bukan Bonda Rahimah saja. Saya pun kadang pergi kubur. Belum lagi. Baru jalan nak pergi kubur mak, kubur ayah. Air mata dah mengalir. Sebab apa? Rindu. Kan rindu. Selalu kita nampak. Dan ni kita tak nampak. Selalu dia duduk di meja makan. Kita tak nampak dah di meja makan. Dulu dia selalu baca paper. Hari ni tak nampak dah dia baca paper. Dulu selalu dia panggil nama Zukri. Tapi dia tak ada. Sebab tu kita menangis. Bukan sebab kita salah tak salah. Kita menangis sebab rasa sedih. Sebab rasa rindu. Sebab selalu nampak. Tapi hari ni sudah hilang daripada pandangan mata. Ustaz sirang kubur dan tak bunga tu boleh? Boleh. Tak ada masalah. Dan juga Ustaz nak tanya bagaimanakah tanah kubur yang telah diwakafkan oleh seorang itu telah dikenakan harga atasnya oleh setengah pengurusan ke atas suatu tempat. Masjidnya dicaskan bersama-sama dengan kos menggali kubur. Saya tak pasti. Kalau benda yang diwakafkan tak boleh dikenakan cas.
melainkan perkara itu telah dipersetujui atas dasar-dasar kos pengurusan. Itu kena bincang di antara waris dan juga kepada mereka yang melaksanakan cas itu. Kenapa dan mengapa? Ikut persetujuan. Tapi benda yang wakaf ini tak perlu dikenakan bayaran sebenarnya. Sebab wakaf. Wakaf diguna pakai. Faham? Wallahu a'lam. InsyaAllah. Okey, Ustaz. habis Ustaz. Okeylah, habis rasanya. Alah, apa nak tanya? Tanya. Silakan. Silakan. Lah soalan. Maaf lah Ustaz. Pasal selalu kalau meninggalkan kita baca apa dekat daun pandan tu sementara kita koyak-koyak cari-cari tu lepas tu kita letak atas kubur tu kan. Dengarnya kalau kita baca, kalau daun pandan tu kering lepas tu terbang dah tak ada gunalah kan maksudnya. Tapi kalau kita baca dekat batu, saya pernah dengar macam tu lah, baca dekat batu, zikir kat batu Allah ke, kita letak dekat kubur arwah baru kita tu, dia batu sentiasa dekat situ, batu tu berzikir. Betul ke Ustaz? Okey, baik. Dia kata baca kat batu. Saya benda ni pun saya tak pernah dengar lah sebenarnya. Sebab ada orang dia baca Fatihah pun pegang batu. Dia baca zikir pun dia pegang batu nisan tu. Saya tak berani nak kata benda ni sebab tak ada dalil yang kuat. Sebab benda yang berada di atas tak memberikan manfaat di bawah. Melainkan sabit hadis Nabi tentang tumbuh-tumbuhan ataupun bunga-bunga yang berzikir kepada orang yang meninggal di dalam kubur supaya diringankan akan kuburnya. Tapi benda lain saya tak pasti. Berkaitan dengan batu ke apa, wallahu a'lam. Sebab saya bukan kata tak boleh. Sandarannya tu saya tak dapat lagi tentang batu tu. Banyak juga buat. Pegang batu surah Fatihah. Pegang batu berzikir. Bagi saya manfaat bagi apa yang ada di atas. Sebab tu kata ulama, binaan kapuk itu jangan berlebih-lebihan. Sebab apa? Tidak mendatangkan manfaat bagi orang dalam kubur. Yang mendatangkan manfaat adalah pahala, zikir, doa seorang yang soleh. Begitu juga dengan tumbuhan pelapah tamar yang Nabi pacakkan agar berzikir pada Sumati. Berkaitan dengan batu saya tak pasti. Yang bonda Amira, kekanda Amira dia kata dia cari-cari daun pandan. Tu nak buat gula merah ke? Ke nak buat air sirap? Kan? Yalah, mana tahu nak buat nasi lemak ke apa kan? Makna, itulah saya sendiri tak boleh nak kata. Sebab kebanyakan yang buat benda-benda ni banyak adat-adat. Satu yang kita pun tak tahu nak kata lagu mana. Dan saya tak mau kata tu haram. Nanti benda ni menjadi marah buat orang-orang yang telah melakukannya. Cuma bagi saya kita kembali kepada benda yang lebih jelas. Kan Nabi kata yang halal itu jelas, yang haram itu jelas. Maka padanya haram ada kesamaran, padanya halal ada kesamaran. Bermakna siapa yang telah menjauhi kesamaran, dia telah menjaga diri dan agamanya. Makna kita ambil yang jelas sangat-sangat. Yang mana boleh kita buat. Tapi ada kesamaran, ada kata boleh, ada kata tak boleh. Lebih baik kita ambil terus boleh. Lebih cantik insya-Allah. Faham ke Kanda Amira? Faham Ustaz. Alhamdulillah jelas. Maknanya kita lebih senang ambil benda yang ternyata jelas. Yang jelasnya apa? Tanaman pelapah taman Nabi buat. Mana kita tanam tumbuh-tumbuhan, tak jadi masalah. Tapi jangan berlebih-lebihan sampai ambil ruang pula. Kan? Makna boleh. Itu sebaik-baiknya. Jangan khilaf bagus. Ada cuma benda yang jelas pada halal lebih baik kita buat. Maknanya lebih cenderung kepada benda yang lebih baik lah. InsyaAllah. Wallahualam. Yalah, benda. Lepas tu trend dia kata ustaz tabur bunga mawar dan meluh atas kubur. Ni sebab tu saya kata bila tidak ada usul pada agama, ia sesuatu yang agak tak baiklah. Sebab orang dah mati pun, bayangkan orang dah mati tapi kita lakukan sesuatu yang tak baik. Adakala sampai mensyirikkan satu amalan. Adakah baik kepada tempat orang yang dah meninggal dunia? Ni kita takut. Tapi kita tak boleh kata tu syirik ataupun bid'ah. Mungkin usulnya ataupun sumbernya ada. Cuma lebih cenderung saya kata, Nabi kata tadi, menjauhi kesamaran.
lebih baik menjaga diri dan agama. Ambil pakat betul-betul pada halal. InsyaAllah. Itu lebih baik. InsyaAllah. Wallah wa'alam. InsyaAllah. Kadang itulah benda hari ni. Hujan. Nanti makin hujan lebat. Nanti saya nyanyi lagi hujan. Kerja ribut. Taufan. Okey Ustaz. Pak Bali punya Alhamdulillah. lagu lah Ustaz. Ha? Tadi lagu Kong Pak Choi ada. Lagu apa tu di Fitri ada. Di Pak Bali punya lagu boleh dengar lagi. Bali tak ada. Taipusam ada. Okey, Taipusan ada. Okey. Baik. Tak ada. Bonda-bonda semua ikut saya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okay. Allahumma Ustaz jadi tungguin buka Rasulullah lah Ustaz. sayyidina Muhammad. Okay, InsyaAllah. Kadang itu dululah. Saya pun rahmati Allah. Cinta kita pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. InsyaAllah ada usia panjang. Boleh buat dengan anak-anak. Saya selalu buat. Allah salli ala sayyidina Muhammad. Boleh buat dengan anak-anak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wallahu a'lam. Rasa perutuplah kita pada hari ini. InsyaAllah usia kita jumpa lagi pada masa-masa yang akan datang. Saya sampaikan pada Bunda Nur ini untuk majlis ini. InsyaAllah kita akan bersama dengan meja Ustaz Naim. Tak ada Bunda sebut. Alhamdulillah, syukur pada Allah kuliah Ansar kita berjalan lancar. Moga penjelasan Ustaz sangat-sangat terkesan. Kami tak pernah knowing dengan Ustaz, insyaAllah. Moga Allah suka pertemuan dengan kita. Moga semua jemaah memahaminya dan doalah moga kita ini dicintai Allah. Moga kita semua adalah penghuni Jannatul Firdaus nanti. Dan kita sama-sama berjumpa di sana insyaAllah. Kita tangguh pengajian kita Tuan Ustaz. Bagi saya buat bahan kuliah untuk petang ni sikit. Bunda tak mau. Apa Ustaz? Saya baru tadi sebut Ustaz Meja Naim. Tak ada. Salah. Tak ada. Ustaz lain. Ustaz Pukul 8 malam kita ada kuliah dengan Al-Fadhil Ustaz Abdullah Umar bin Muhammad Saleh. Pukul 9 malam kita ada Ustazah Humairah dengan Talaqi Al-Quran. 9.15 malam kita ada Ustaz Khairul Fahmi dengan bin Muhammad Anwar. Begitu rupanya kisah Nabi Adam. Itu je, dengan itu saya ucapkan terima kasih pada Ustaz, terima kasih pada Jin Aid, terima kasih pada semua jemaah. Saya mewakili JNM mohon ampun dan maaf ada sebarang kesilapan, sebarang kekurangan di dalam majlis kita ini. Segala yang baik itu adalah daripada Allah dan yang buruk itu adalah daripada kami sendiri. Bagi mengakhiri majlis, mohon Ustaz membacakan doa dan tasbih kafarah dan surah Al-As. Dengan itu saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Ustaz. Allah wa bihamdihi subhanallahil azim. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw. Terima kasih semua. Jumpa lagi.